Ai masa. Ai masa. Ada nak yang ni ke? Nani. Jom kita pergi bayar. Saya besar. Okey, jom. Saya nak kerja. Bayar dulu. Kam. Bayar ya. Kam. Mama saya akan lihat. Hari ni kita nak buka TS. Nak buka? Buka ni. Ya. Kita beli apa ni? T-Rex Grocery Attack. Hot Wheels City. So yang ni baru punya Adam Ya. Ha. Tu Adam. Baru punya Adam punya. Ada punya. Wah, besar lah. Ni Adam dah ada dah. Ha. Ada ni. Ada. Yang ni pun Adam dah ada police station kan? Ni. Yang ni pun Adam dah ada. Saya tunggu. Ni tak ada lagi, tak beli lagi. Ya. Oh, boleh fly. Tu Afin. Yang Adam beli ni mana? Yang ni Blue T-Rex. Yang ni. TS. Oh, cantik. Cantik. Adam suka. Ni. Oh, dia boleh lompat masuk Nanti dia pecah. Oh, tu dinosaur tu makan. Oh. Tu mati. Oh. Tu ni tanah rusak. Ni Cantik tanah lah. pat. Ada Blue T-Rex Macam mana bunyi Blue T-Rex? TS. Nak buka? Tak. Okay. TS. Awak suka. Nak buka? Nak buka bawah dulu. Tu. Ni nak buka open here. Nampak ni? Open here. Tekan dia. Nampak ni? Nampak map ni. Nampak buka. Save Hot Wheels City. Ada dah ada mana? Kam, tunjuk abah. TS. Ada dah ada ni. Yang ni Adam ada kan? Yang ni Adam ada. Yang ni Adam ada. Yang ni? Mana Adam baru beli? Ni. Tak ada lagi. Dia punya manual. Oh, dia tunjuk cara nak pasang. Oh, dah buka dah. Dah tak tunggu abah ke? Okey, ni abah tolong buka. Kam. Tunjuk car. Car apa? What colour is this? Black. Black car. Black car. Ini kena gunting. Wait. Putih. Gunting kena hati-hati. Abah buat. Gunting, abah atau mama je boleh buat. Okey? Tajam gunting. Tada! Dah buka dah. Okey, kat bawah. Wah. Ni boleh tekan kuat. Sekejap. Wait. Sekejap Abang check dulu. Abang check dulu. Oh, ni kena ikat ni. Kena ikat. Patutlah. Dia kena kunci. Okey. Tu. Wah, tu. Adam tutup. Kalau Adam kena masuk sini. Kalau Adam langgar ni, dia buka dinosaur keluar. Tok. Tutup. Tutup dia elok. Jangan kuat-kuat. Ada tinggal satu ni. Ni kena masuk kat sini. Sambung. Disambung? Oh, disambung ni. So, yang ni kena buka. Ni buka? See? Cantik tak Kak Adam? Cantik. Tok. Dia dekat sangat. Belakang sikit. Oh, cantik. What colour is this car? Black car. Black car. Pandai. So, nanti yang ni dah pasang kan? Dah pasang. Yang ni sambung depan ni. Okey, ketuk. Oh, dinosaur keluar. Dinosaur makan. Dinosaur makan. Slow je.
Oh, masuk belakang. Keluar lagi dinosaur. Kena makan lagi. Makan lagi. Okay, wait. So slow je. So slow je. Wait, so slow. 1, 2, 3, go. Okay, go. Tak buat. Buat sikit. Lama sikit lagi. Macam tu. Lama. Dah tak. Yeay, selamat. Dinosaur makan. Dinosaur makan. Dinosaur lagi. Tak boleh kuat sangat. Okay, tutup. Bandai tu dia. Okay. Oh, tercampak dia. Oh. Wow, bandai. Bisa. Saja. Langsung lepas. Oh, dia semua makan. Sedang. Nampak dia keluar situ. Ada pagar, tutup pagar. Kangkut. Ui, Kena atas. lubang sangat tu. Tembang kanan. Ya. Ni, sambung yang ni pula. Di satu. Tak. Sini lah. Yang mana? Ini. Sambung sini. Tengok sana. Nampak. Okay, go. Dinosaur kacau. Makan. Dia makan. Tempatkan tuna atas. Yeay! Mak dia pergi sini, dia jumpa dengan beg. Yeay! Mak dia pergi sini, dia jumpa dengan beg. Yeay! Ni, Ada boleh cuba macam color lagi. Wow. Buka sini. Buka pilih color. Keluarkan kadam. Nanti ada boleh pilih. 1, 2. Pilih ada main color ni. Boleh color. Semua color. Cantik. Pilih. Yeay. Okay, lagi. Dinosaur makan. Dinosaur pukul. Saja. Saya makan kaja. Campak saja. Kena makan. Kena makan. Tutup balik. Oh. Terbuka lagi dinosaur. Betul.
tahun. saya 4 tahun. 4 tahun. Yo, dua-dua dah buat.